Boleh tak cerita perkembangan selepas minum susu kambing kunyit putih Jepun? Kakak ni alhamdulillah dah. Alhamdulillah banyak-banyak betul. Kenapa hok sakit sebelum ni? Sebelum ni batuk lah. Buat sangatnya. Lepak tahu rasa batuk ni. Alhamdulillah lah. Lagi hangin dah. Segar. Gastrik ke apa? InsyaAllah berapa kotak dua deh baru deh. Baru masuk 2 kotak. Hari ni beli 10 kotak. $10 dan tenaga. Saya pemuda dah. Boleh duduk diri dah lah. Belum ni tak boleh diri ke? Kita ni lah sepas minum susu. Alhamdulillah. Syukur deh macam makcik ikhtiar pada ni ni. Itulah. Dengan izin Allah. Semoga diangkatlah segala penyakit kau kami alami sebelum ni, insya-Allah. Terima kasih deh.